Ada di sini lah susun. Okey, Papa tanya dulu. Ni apa? Duduklah, main duduk. Duduk. Ni apa? Bebek. Kita nak buat pergi jalan? Lepas tu, kalau kita jumpa orang, ambil satu dan bagi. Boleh? Okey, hari ni kita nak belanja kawan-kawan eh. Okey, kita pusing-pusing cari orang eh. Boleh. Adam, sini dulu. Nak lalu belah mana? Belah sini dulu. Nak naik bukit dulu. Okey. Sini. Kejap. Wait. Bagi dekat uncle dua gula-gula ya. Boleh? Boleh ke tak? Boleh? Okey, jom. Ikut belakang. Ikut belakang. Lepas tu bagi gula-gula dua. Satu je. Ada gula jual ke, bang? Tak. Ini saja bawa jalan-jalan. Dia mau main. Sekarang PKP tak boleh jauh. Kita main sini saja. Satu lagi. Okey. Jom jalan. Tak cantik. Okey, wait, jangan bergerak, ada motor belakang. Jaga situ. Batu sini tinggi. Ayam tu dia bergaduh. Dia gaduh lah, sama dia. Dia lawan-lawan. Adik laju ke naik bukit? Pandai? Lari. Lari lah. Laju pada kereta lagi. Baik-baik tau. Tengok depan tau. Lajunya. Adik jangan lari dah. Wait. Slow. Penat, relax dulu. Nak makan gula-gula tak? Makan gula-gula. Okay, wait. Dah jalan. Lagi. No. Sini kat sini je. Sini je. Motor tu. Okey. Adik ikut lain putih ya. Mana bunyi burung? Macam mana bunyi dia? Bye-bye kawan. Tu banyak kakak. Boleh bagi kat sana. Adik, motor. Sini, ikut kereta. Pergi ke kereta. Okey, good. Jangan tengok depan ya. Jangan tengok lain, tengok depan saja. Okey, pergi bagi abang. Gula-gula. Dua. Bagi kat kakak. Sini ada. Jauhnya. Ini kakak. Ada aja. Dua, ambil dua terus. Bagi. Tak nak buang. Baik-baik tengok depan ya. Nak wow. Okey, wait. Lagi. Nyanyi lagi. Okey, bagi kakak gula-gula. Go. Mana lo? Naik bukit. Ya. Kerja masuk rumah. Nak makan pastai.